Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa walau Clan. Anwar Ibrahim kata, dia dah berkali-kali jawab pasal jenar rangsit itu. Soalan saya kepada Anwar, bila masa anda jawab berkali-kali, anda cuma jawab sekali sahaja sebelum ini dan even jawapan anda pada ketika itu dengan jawapan anda pada persidangan parlimen semalam sama sahaja iaitu spin lebih, berjele-jele, tak ada substance, tak punya soalan, tapi dok pusing misalnya sini, -sini merendah-rendahkan orang lain. Itu jawapan ke? Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Akhirnya kisah berkenaan dengan General Rangsi masuk ke parlimen ketika sesi semalam. Di mana kalau kita nak recap baliklah tuan-tuan dan -tuan sekalian antara lain General Rangsi berkata yang Anwar ini saya dan juga Chamedai. Jamidah itu telah pakai lah biasalah kan. Tetapi generasi kata Anwar ini pengintip dan juga pengkhianat dekat ASEAN. Dan dia juga menggunakan perkataan musuh dalam selimut. Yang pertama. Yang keduanya, generasi juga mengatakan bahawa isu sebenar antara lain ialah berkenaan dengan penglibatan nadir bumi REE dalam perjanjian damai itu. Di mana macam generasi nak imply yang perjanjian damai itu bukan sekadar perjanjian damai tetapi juga merupakan satu perjanjian untuk membolehkan orang lain mengambil dan juga mengaut RE in Thailand yang bernilai tinggi. Seperti mana disebutkan oleh Rafi Rashid lebih kurang dekat 40 trilion bath kalau tak saya dia punya nilai je kan. So dua itu merupakan pertikaian yang besar yang dimangkitkan oleh Jerdansi yang saya kira perlu dijawab oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim. Yang pertamanya of course Datuk Sri kena jawablah berkenaan dengan isu pengkhianat, pengintip dan sebagainya yang ini dia kena jelaskan juga. Memanglah kita tak suka orang luar tuduh pada menteri kita sebagai pengintip, pengkhianat dan macam-macam lagi. Tapi at least dia kena jawab. Sebab kalau kita pertahankan tapi PM pun tak sentuh tentang perkara itu dan macam mana kita pertahankan betul tak? Yang pertama. Yang keduanya of course sebagai facilitator perjanjian damai antara Thailand dan Kemboja dia mesti tahu antara kandungan dalam perjanjian tersebut adakah benar ianya melibatkan REE ataupun ianya cuma perlu satu tuduhan oleh generasi semata-mata. Dan selepas itu juga kita ingat yang Susilo Bambang Yudhoyono, mantan presiden Indonesia yang ke-6 juga membangkitkan perkara yang hampir sama iaitu beliau berasa malu dan melahirkan perasaan tersinggung kerana Donald Trump terlibat dalam perjanjian damai antara Thailand dan Kemboja itu. Jadi antara lain banyaklah perkara yang perlu dijawab oleh Perdana Menteri. Belum cerita lagi tentang pendedahan betapa Thailand dan Kemboja ada menghantar surat ke PBB pada Julai yang lepas ketika konflik mereka memuncak. Tetapi dalam surat itu mereka tak sebut langsung mereka mahu pelibatan Anwar ke, pelibatan Trump ke, pelibatan China ke, tak ada. Langsung tak sebut. Even CNA pun ada melaporkan yang Thailand dan juga Kemboja lebih mahukan penyelesaian secara bilateral, secara dua negara ini tanpa melibatkan pihak ketiga. So semua ini tuan-tuan dan sekalian memerlukan jawapan oleh Perdana Menteri sebab beliau lah yang seringkali berbangga menyebut betapa beliau merupakan seorang yang telah facilitate Perjanjian damai antara Thailand ke Boja Sampai Trump puji dia Tiga kali fantastik So Bila benda itu ditanyakan dekat parlimen Kita haraplah Yang akhirnya Datuk Seri Anwar Jawab perkara ini Once and for all Tetapi apakah jawapan Anwar Sekali lagi Tolonglah tanda telinga Jangan skip sebab kalau anda skip, anda tak dengar apa yang dia cakap. Tak apalah, anda tonton video ini. Uh, General Ransip yang Umat kata ini adalah macam pejuang hilang deposit. Alright, puas hati. Kami akan kata, lepas kata, kata, dia tidak berubah Cuma masalahnya, berita yang disebarkannya telah berbeda di seluruh dunia. Termasuk Bloomberg pun uh, telah meng mengaitkan dengan uh, General yang berkenaan. Yang kedua yang Muhammad, ini yang terbaru. Bekas pengusi ASEAN, Jen, uh, Susilo Bambang yang juga mengeluarkan kenyataan yang hampir sama. Ya mak kena bagi maklumat untuk kami pertahankan negara Malaysia yang tercinta ini. Walaupun kami dizalimi, tak bagi peruntukan, tapi kita akan pertahankan negara ini dengan hebat dan dahsyat. Itu soalan saya ialah bagaimana kita nak menghadapi tekanan-tekanan ini dan yang terakhir sekali ialah kenapa Perdana Menteri Thailand menolak cadangan Yang Berhormat untuk menghantar lebih ramai tentera pengaman ke ke kemudia ke Thailand. Ya, dalam Malaysia ini kita buat perjanjian. Ada yang tak setuju? Ada? Di Thailand pun begitu. Tapi saya berunding dengan siapa? Dengan Perdana Menteri dan Kerajaan lah. Okey? Dan kalau ada satu ex-general yang tak pernah menang pilihan raya, bangkitkan. Tak apalah itu tu hak dia. Tapi yang kita nak jadikan dia sebagai hero ni apa benda? Ini masalah dia. Ya? Ini maknanya kutip pandangan di sini. Apa juga dasar ekonomi madani kemiskinan? Panggillah wakil-wakil pembangkang -wakil ada aja yang bantah. Ha? tapi cuma tak adalah famous mereka boleh kutip dapat perhatian media kalau media antarabangsa macam bawa memang kejayaan Malaysia pun juga dicemburui kita tahu ya ada orang tidak senang mengapa Malaysia negara kecil dapat perhatian dunia ada masalah saya tak nafikan begitu cuma perdana menteri pada ketika itu saya tak kemudian pai tuan-tuan kemudian sekarang perdana menteri anutin saya ada hubungi bukan uh, sekali-sekala terus yang sekarang ni dia bangkitkan tidak setuju itu sebab letupan landmine di kawasan yang dia percayai tentera Kemboja terlibat. Jadi dia kata sementara tak selesai bab itu kita tangguh kelulusan. Ha, tetapi dia tidak serang. Ketua ha, dia tahu dia jadi general. Dia antara tak setuju dengan menyerang itu dua istilah lain. Jadi sekarang ini panglima angkatan tentera kita sedang berunding balik sebab perjanjian dia apa? Ha, saya apa perjanjian dia? undur dari perbatasan dan selesaikan masalah letupan yang berlaku oleh kena landmine itu dalam proses kebetulan seorang lagi mati letupan landmine jadi tentunya kerajaan yang baru ni yang sebelum dia ada sudah ada jadi tentunya menimbulkan kemarahan orang Thailand dia kata apakah perjanjiannya? dicabul tapi Perdana Menteri tidak pertikai tanggungjawab kita dan peranan kita saya boleh tunjuk teksnya. Cuma dia kata, kena gesa supaya Kemboja juga mematuhi sepenuhnya. Dan kalau mematuhi sepenuhnya, 18 tahanan di bawah Thailand itu akan dilepaskan semuanya mengikut uh, perjanjian damai di antara Thailand dan Kemboja. Kalau tanya saya, saya doakan bagi selesai ya? yang kita nak seronok kalau bergaduh sebab nak tunjuk PM, Perdana Menteri Malaysia tak berjaya ini satu sikap yang sangat menguguhkan ha doa bagi gagal Perjanjian itu nak tunjuk Perdana Menteri Malaysia gagal saya nak doa bagi aman kerana kalau dia bergaduh kesannya kepada kita dan keduanya tanggungjawab kita malah sekarang ini ya saya masih pengusaha saya sampai Disember tapi kedua-duanya masih hubungan hubungan berhubung dengan kita dan saya tugaskan semalam parlimen ketentera segera dapat laporan supaya kita dapat bantu itu dia ini soal sekali lagi uh, General itu tidak setuju Saya tidak ada masalah Yang sama ada dia kredibel atau tidak Tak jadi masalah Di sini pun ramai tak setuju Penjanjian damai Jadi Apakah nak kutip itu Dia tak setuju sebab apa Apa dia tak setuju sebab apa Apa kepentingan dia ya. Sebab apa Usulnya dari Malaysia Damai perjanjian damai Kerana Ramai juga yang di Kemboja menganggap Thailand itu agresif. Ada juga yang dari Thailand yang menganggap Cambodia itu melanggar prinsip. Sebab itu kita tolong gundingkan. Dan sini betul, kita selaraskan. Dan saya masih ingat lagi, bila kita panggil kedua-dua Perdana Menteri, saya panggil kita bertiga, saya kata gini, saudara-saudara tentukan apa dia. Saya hanya bantu menyelaraskan dan memohon perdamaian. Dia yang tentukan perimeters. Bukan kita letakkan syarat dia. Arau kena faham ni. Bukan saya tetapkan syarat-syarat perdamaian. Kita hanya bantu menyelaraskan. Dan yang men bersetuju itu kedua-duanya. Kalau ada pelanggaran, maka timbul masalah. Ini yang terbuka, ini baru sekali. Sebenarnya, percaturan itu berulang kali berlaku. Bukan sekali. Sejak perjanjian damai di Malaysia berulang kali masalah itu berbangkit. Itu tapi saya harap benar supaya perkara ini dapat dikekalkan. Soal pandangan SBY itu kerana dia, dia bimbang apa yang kita persetuju itu seolah-olah dipaksakan kat Indonesia. Tidak benar. Kita bersetuju dengan perkecualian kita saya sebut 5.2, 7.3 yang memberi pengiktirafan kepada dasar negara kita keselamatan negara kita, undang-undang dan peraturan negara kita yang termasuk di dalamnya dasar Bumi Putera, dasar memelihara kepentingan tempatan. Ini yang dikemukakan. Tidak ada masalah orang kurang bersetuju dengan kita kena dalam negara pun ada yang tidak setuju tidak masalah. Dalam jemaah menteri pun perbincangan yang panjang dan perbahasan yang hangat sebelum dapat dimeteraikan keputusan akhir. Terima kasih Allah. Walaupun saya tayangkan video itu secara penuh kan tuan-tuan dan perempuan. Tetapi saya yakin akan ada di antara anda yang skip. So, bagi anda yang skip ini, rakan saya Rafiq Rashid Ali ada tulis sebesar sedikit tentang apakah yang telah dijawab oleh Datuk si Anwar dalam ucapan beliau selama 7 minit lebih itu. Yang pertama dia kata apa tau? Dia kata dia dah berkali-kali jawab. Bila masa Anwar jawab? Macam saya sebutkan pada awal video tadi, Anwar cuma jawab sekali saja. Itu pun dia tak jawab dia berpusing-pusing dia duduk pelikihkan si Rangsi dia kata Rangsi ini uh, tak pernah menang pilihan raya parti dia pun tak pernah menang kerusi macam pejuang hilang deposit dan sebagainya dia tahu jawab benda itu pun yang pertama yang keduanya of course lagi sekali dia, dalam jawapan parlimen ni bukan jawapan dulu tau jawapan yang sepalima yang semalam ni dia kata apa Rangsi kalah pilihan raya dia ulang balik and then kemudian dia kata ada yang nak jadikan Rangsi sebagai hero Allahuakbar lah, macam tu lah pula kan and then kemudian dia kata apa lagi dia kata yang kecam dia tu dia orang itu tak mahu keamanan mana siapa yang kecam Anwar berhubung dengan isu Thailand dengan keboja itu orang itu tak nak keamanan dia kata macam tu lah kan dia kata yang mempersoalkan dia itu dia tak nak keamanan serta mahukan kegagalan dengan damai itu itulah kata-kata Anwar antara lain dia kata juga keamanan antara Thailand dan Keboja penting supaya kita juga aman yang ini saya rasa tak payah nak argulah betul pun jangan cerita Thailand Keboja kita tak nak jiran-jiran kita duduk aduh okey And then, dan kemudian dia kata ada orang Thailand menganggap apa tu Kemboja langgar prinsip. Dan ada juga orang Kemboja anggap Thailand agresif. Okey. Dan kemudian dia kata Malaysia hanya bantu selaras pertemuan serta proses perdamaian Thailand dan Kemboja. Bukan dia yang apa tu susun ayat dan sebagainya, tetapi dia cuma facilitate, dia cuma selaraskan sajalah macam orang kata apa aa, pastikan mereka ini berjumpa macam itulah keluarkan. Dan kemudian dia kata berkenaan dengan Susilo Bambang Yudhoyono SBY dia kata pandangan SBY lebih pada bimbang tentang apa yang dipersetujui Malaysia dalam perjanjian reciprocal dengan mereka syarikat akan dipaksakan juga ke Indonesia. Saya nak jawab ada sikit apa yang Anwar cakapkan dekat parlimen. Sekali lagi, saya kena jelaskan dekat sini. Anwar tak jawab soalan. Bila masa dia jawab soalan? Yang panjang lebar di seberang parlimen itu itu tak menjawab soalan itu lebih kepada buah kilas. Dia tak nak jawab soalan, apa dia buat, dia pelih kekan rangsi. And then dia main gaslighting. lighting. Oh siapa yang sokong rangsi jadi hero ni, yang memang berdoakan kegagalan semuanya, memang tak nak keamanan. Dia gaslight kita pula, seolah-olah macam bersalah bagi kita, kalau kita minta dia jawab apa dia dakwa di rangsi itu. Benda ni, wahai Anwar, rangsi tuduh kau directly tau. Tak kira dia tu siapa. Tak kira dia tu general yang kalah pelan raya ke, parti dia tak pernah menang ke apa-apa ke. Point is, dia tuduh kau direct. Dia katakan kau direct. Dan dia ini bukan orang biasa-biasa. Dia ini merupakan antara pemimpin parti Thailand dan juga of course lah merupakan bekas jeneral Thailand. Jadi dia ini bila tanya soalan, walaupun mungkin dia tak ada parti menang pelarian sebagainya kan. But then kita tak boleh kesampingkan, ini merupakan satu tuduhan direct tak ada Anwar tau. Jadi Anwar kena jawab tuduhan-tuduhan itu. Betul ke dia pengintip? Betul ke dia tu berkhianat? Betul ke dia tu musuh dan selimut sebagainya? Jawablah benda tu. Oh, tak betul sama sekali. Cakap je, tak betul. Ini tidak. Anwar tak jawab pun yang dia itu pengintip atau tidak. Dia tak nafikan pun dia tu berkhianat ke? Tak nafi pun dia tu musuh dan ke? Tak nafi pun dia berkhianat? Ada tak ada nafi? Tak ada pun dia nafi masalahnya. Jawapan dekat masa apa tu dia buat ceramah tu dengan dekat pada masa Kedua-duanya, dia tak nafi langsung. Apa yang Rangsi cakap, I'm itu saya sweat pengkhianat pengintip whatever dia tak nafi langsung so pelik juga macam contoh contohlah kan kita tuduh orang itu khalwat sebagai contohnya kan engkau khalwat dia berpusing pusing-pusing dia ceritalah macam-macam semua tapi dia tak nafikan pun dia khalwat so kalau kita dengar situasi itu apa anggapan kita eh dia nilai macam betul macam betul je khalwat sebab apa dia tak nafi benda tu nampak tak lagi sekali saya terangkan Anwar tak nafi Serangan apa itu si Rangsi, tuduhan Rangsi yang Anwar itu sesuai. Pengintip, dia tak nafi pun. Saya taklah percaya Rangsi. Tetapi kenapa Anwar tak nak nafi? Itu persoalan dia. And then kemudiannya, dia kata, um, ada yang nak jadikan Rangsi sebagai hero. Nak jadikan Rangsi ini sebagai orang yang uh, dipercayai jadi hero yang akan orang kata apa, bawa suara sebenar. Kita bukannya nak jadikan Rangsi sebagai hero. Rangsi dah, lagi sekali saya ulang eh. Rangsi dah tanya soalan direct ataupun tuduh Anwar secara direct dan Anwar kena jawablah. Itu je pun. Jawab. Mudah. Okey, betul ke Anwar kena perkhianat? Oh, tidak. Saya bukan perkhianat. Saya satu hal. Eh, Anwar betul tu perjanjian antara tanah kebuji itu melibatkan ke REEE? Oh, tak ada. Saya tak nampak benda tu. Nombor dua. Settle. Jawab je. And then kemudian Leslie kalau timbul bukti lain, Rangsi dengar Anwar jawab macam tu, dia kata, oh Anwar tipu, ada benda macam ni. Ah, ha, itu lain cerita altogether lah kan. But for the time being, mudah. Eh betul ke kau berkhianat? Oh tak ada, aku tak berkhianat. Rangsi ni bohong. Okey fine satu hal. Nombor duanya, betul ke dalam perjanjian tu ada REE terpaksa dijual sebagainya? Tak ada. Rangsi dia tak tahu pun dia bukan benda menteri. Fine. Settle. Asal tak nak jawab? A very simple question. Pasal si SBI pula. ah ha, ni kelakar. Dia kata Indonesia bising-bising, SBI bising-bising sebab SBI takut apa yang kita janji dengan US, kita buat deal dengan US tu akan dipaksakan ke mereka. Hello Anwar. Perjanjian reciprocal itu adalah antara kita dan US. Bukan antara kita ASEAN dengan US. Nampak? Dia adalah perjanjian Malaysia dan US. So, apa berlaku dekat Malaysia, tak ada kena mengenai Indonesia. SBI tak perlu takut. Bukan kerajaan dia yang buat deal dengan si US. Bukan Prabowo buat deal dengan Trump. Yang buat deal dengan Trump kita, Anwar. Engkau yang buat deal tu. Jadi, kenapa pula tiba-tiba SBI nak risaukan tentang satu benda yang tak ada kena mengenai Indonesia apa masalahnya. Tentang rakan rakan kita tahu Indonesia lagi rapat dengan China berbanding US. So, dia nak hiran apa masalahnya. Perjanjian kita tak ada kena mengena dengan mereka. Jadi dia, Susilo, tidak ada sebarang sebab untuk berasa risau kot-kot kalau perjanjian kita ini especially perkara 5.2 lah 7.3 sebagainya dipaksakan ke atas Indonesia. Tak ada kena mengena masalahnya. Ni yang kelakar. seolah macam kita tuduh jiran sebelah rumah kita risau bila kita buat loan dengan bank. Nampak tak guys tu? Jiran sebelah rumah kita risau bila kita buat loan dengan bank. Ataupun, oh jiran sebelah tu risau kalau kita buat loan dengan Along, takut dia sekali. Dia tak ada kena kena Along tak cari dia. Along cari kita. Jadi macam kelakar. Apa yang Anwar jawab ini tuan-tuan sekalian, menambahkan lagi keresahan saya tau. Bukan menyelesaikan apa masalah. Menambahkan keresahan. Dia memang bombastik lah. Dia jawab dengan penuh tenaga. Dia jawab dengan penuh kemarahan. Dia jawab dengan penuh ayat-ayat tegas. Kenapa kita jadi kerangsi sebagai hero? That is not answering any question, Mr. Prime Minister. The questions are simple. First, whether is it true you are a spy? You are a traitor? Jawab dia, ya atau tidak. Itu je pun. The second one, is it true REE is involved in this agreement? Ya atau tak? Itu saja. Tapi masalah itulah dia. Anwar berpusing-pusing, ber, sana berbelit sini, berbelit sini. Tapi tak menjawab kalau satu pun soalan. Dan percayalah akan datang bila pembangkang rasa macam eh Anwar tak jawab pun soalan. Dia akan bangkit kembali soalan sama dekat speaker dewan. Speaker tak terima sebab apa? Oh, soalan sudah jawab daripada menteri. Bila masa Anwar jawab soalan tu, wahai speaker masalahnya. Tapi itulah. Inilah dia Anwar Ibrahim. Minta maaf saya cakap. Inilah dia Anwar Ibrahim. Soalan tidak berjawab, kenyataan tidak dibalas, dia hanya tahu gaslight, merendahkan orang lain serta mengalihkan kesalahan kepada bahu orang lain termasuklah bahu kita yang cuba untuk bertanyakan soalan betul ke Ransi cakap macam tu, betul atau tidak tuduhan dia. Tapi itulah, walau Cukai akan tetap bergembira, akan tetap umbuja nama dia seolah-olah macam dia tu maksum. Ah lah, kalau tak bodoh, bukan walau lah namanya. Kamu kan tahu dia tu penipu. Muka dia pun muka penipu. Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa? Kamu berdua yang bodoh. Hamba, Hamba bodoh tuan. Kepala bapak engkau.